Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi ke channel Hadi Awang dan selamat datang kepada yang baru. Hari ini nak kongsi satu lagi tips cara nak makan limau, terutamanya kalau tersalah beli limau yang masam. Limau ni aku beli manis tapi ada sesetengahnya yang masam dan harga boleh tahan mahal. 9 biji RM12. Ni cara nak kupas kulit limau lah supaya tak terabur. Pastikan dia satu piece saja. Lepas tu dia punya serabut-serabut tu, ada setengah orang dia suka buang tapi aku malas lah nak buang. Ini limau biasa tapi yang ni manis. Cuma kalau yang masam tu bolehlah try cara ni, iaitu cicah dengan kicap campur gula. Kicap yang dicampur dengan gula, lepas tu makan dengan timun ni. Rasa dia kena try sendirilah. Lebih kurang colek buah juga. Cuma colek buah tu biasanya orang letak cili, letak belacan. Tapi yang kalau limau ni, kalau letak belacan rasa lain lah. Try lah dulu gula dengan kicap. Memang rasa dia boleh pergi jauh lah. Tak cukup lah kalau limau sekilo, tak cukup. Macam-macam cara boleh rendam limau tu ataupun cicah satu persatu. Dan boleh juga buka kulit limau tu, kita kasih dedah isi kat dalam dia. Macam ni. Tapi payahlah nak buat tua-tua ni. Kalau masih kecil dulu ingat selalu je buat macam ni. Kepuasan maksima. Limau tu masam-masam manis, lepas tu kena pula dengan kicap. Memang terbaik, memang padu lah. Tak tahulah kalau tempat lain tak biasa, tapi aku daripada kecil dah terbiasa makan macam ni. Terutamanya arwah ibu aku lah biasa buat macam ni. Limau makan dengan kicap campur gula. Lebih-lebih lagi kalau dapat limau yang masam, agak masam. Kita nak counter masam tu supaya manis, kita letak gula. Tapi mungkin tak semua orang suka cara ni. Tapi bagi yang suka ataupun bagi yang dah biasa buat, video ni untuk anda lah. Cara ni pun boleh. Letak je semua limau tu biar dia serap. Taklah serap sampai semua, tapi dia punya rasa lebih padu lah. Cuma dinasihatkan carilah limau yang murah sikit. Kalau limau mahal, limau yang mahal tu biasanya dah manis, dah cukup lah. Tak perlu ikut cara ni. Ini cara ni lebih kepada limau yang terlebih masam. Memang kena try lah kalau yang tak pernah try tu. Sepinya simple saja, kicap lepas tu gula. Okeylah, setakat tu sajalah video untuk kali ini. Jumpa lagi di video akan datang. Terima kasih kerana tonton sampai habis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.